Assalamualaikum guys, welcome back to my channel, Naik Motor Vlog. Okay, untuk kali ni saya nak cerita pasal bearing pada crankshaft di 125Z. Bearing 125Z ni dia terdiri daripada deep groove ball bearing. Dia ball dia ada macam lengkuk lah, dia macam memegang. Sebab dia bearing tu untuk fungsi dia bagi statik, bagi crankshaft tu tak nak gerak kiri kanan. Kalau bearing macam bearing double row self alignment tu, dia boleh gerak kiri kanan. So ramai kata boleh pakai, ramai kata tak boleh pakai. So bagi pendapat saya tak boleh pakai. Sebab crankshaft tu dia statik tau. Dia tak macam benda lain. Sebab double row tu dia untuk bergerakan macam tak sekata, macam batang besi tu tak betul ke, tak statik ke. So sesuai lah. Bagi 125 ni tak sesuai lah kalau pakai double row ni. Dia ada dua bola situ, melainkan dia ada groove ball. Dia ada groove, dia macam ada lengkuk dia. Okay, so sesuai lah kalau crankshaft 125 ni hanya pakai single ball lah. Satu bola je kat deep groove tu. Tak kira lah MotoGP ke kereta ke. Hanya pakai satu je, satu line ball bearing. So 125 ni dia ada, yang paling famous sekali ada empat lah brand yang selalu orang pakai. Macam NTN. NTN ni HQ dia dekat Jepun, Osaka. NTN ni kalau asal motor RZ, dia pakai semua bearing dia pakai NTN. Kalau 125 ni dia pakai Koyo. Koyo ni HQ dia dekat Nagoya, Jepun. 125 pakai Koyo, RZ pakai ATN. Untuk dua brand lagi, SKF. SKF tu ramai juga pakai. SKF Enduro. HQ dia dekat Sweden. Lepas tu FIG ni famous lah. Famous juga FIG. FIG ni Jerman HQ dia. Okay. Bearing ni dia ada banyak. Orang akan selalu tengok pada clearance dia. Clearance dia selalu pakai. Bearing ni dia ada C1, clearance 1, C2, CN, C3, C4 dan C5. So CN ni, C1 dengan C2 ni memang dah tolak tepi lah. C1 dan C2 tu untuk kegunaan lain. Macam C1 C2 ni sesuai untuk rim motor, benda-benda yang tak gerak laju. Kalau barang enjin ni, pada motor ni dia perlukan CN lah, CN ke atas. So apa maksud CN tu? CN tu maksud clearance neutral. Kemakan 125 ni pakai CN lah. So dia ketat untuk standard kelang, standard dia untuk spek dia. So CN ni tak kira RZ pakai CN. Ada je yang motor yang pakai C3. Tu atas spek lain-lain lah, standard dia. Adalah standard dia sebab motor tu berkuasa ke. Macam motor besar ni tak tahu lah pakai C3 ke. Untuk 125 ni dia pakai CN lah. CN ni dia longgar dia ketat lah. Kalau nak cakap, kalau C1 ni dengan C2, C2 lagi bagus sebab dia longgar. Longgar tu dia penting. Longgar tu bila korang bearing tu bila panas dia akan mengembang . Bearing besi kan mengembang, sifat dia mengembang. So lagi longgar lagi bagus. Bila dia makin panas dia makin mengembang. So dia akan dengan rumah bearing engine tu dia akan pegang . Panas kan. So yang tu lah memain peranan lah. Gap dia, clearance dia semakin besar makin bagus. So dari makin tak ada gesiran lah. Tak ada gesiran menyebabkan boleh ball bearing tu boleh putar laju. Boleh putar laju. So macam tu lah. C3 ni lagi bagus pada CN. C4 lagi bagus pada C3. C5 lagi bagus pada C4. Sebab clearance dia, number tu mewakili clearance dia. Makin besar makin bagus. So kalau 125 ni dia tak sebenarnya tak semestinya makin besar clearance dia makin bagus. Okay, crank ni 125 ni kod dia 6205. Betul kalau bearing engine tu lain lah cerita lah. Tapi kalau kebaikan orang akan suggest tukar dua barang, dua bearing engine lah. Yang lain tu biar standard kelang, standard Koyo lah kalau 125. Tapi sebenarnya korang kena tukar juga satu lagi bearing, iaitu bearing sprocket. Bearing ni di sprocket di sub gear, iaitu kod dia 6304 ke 6304. Okay. So korang tukar 3 bearing dalam engine kalau bajet biasa je. Kalau bajet banyak sangat tak tahu nak apa buat duit,
So korang boleh tukar lah semua barrier engine tu C3. C4 barrier engine saya tak pasti, rasanya tak ada. Ada kot, ada pun SKF, SKF Explorer. Okay, untuk permulaan kita kalau CN ni standard lah, lepas tu C3 je. Kemudian orang akan tukar C3. Maknanya C3 tu lagi bagus daripada band standard. Sebab dia longgar sikit, dia clearance dia longgar daripada CN ataupun standard. So orang akan upgrade C3. So C3 ni ada banyak lah. C3 Koyu ada jual, SKF ada, lepas tu SKF Explorer ada, SKF Enduro, lepas tu FIG, FIG C3 kan, C3 macam fiber tu C3. Lepas tu dia ada fiber, ada standard, ada yang pakai PVC. Lepas tu FIG ni ada buatan Portugal, Korea dan Germany. Tapi FIG ni HQ dia kat Jerman, so lebih kepada Jerman lah. Jerman lagi tahan daripada Portugal dan Korea. So kalau korang nak pakai FIG yang fiber ni, korang pakai yang Jerman lah, Germany lah. Sebab sangat bagus lah. Kalau pakai Portugal ni cepat korang. Tapi kalau kawan saya pakai semua pakai FIG lah, FIG fiber. Kalau masalah long distance tu saya tak pasti. Tapi 125 okey je, ramai je pakai okey, tak ada masalah pun. Yang kata masalah tu sebab dia orang tak pakai ataupun salah tuti tak bancuh. Sebab fiber fiber tu pada kayu, so mudah terbakar, mudah hangus. So kena pakai, kena tuti tu kena bancuh lebih sikit. Sebab dia panas, takut terbakar fiber tu. Okey, betul. C3 ada, NTN ada jual, NTN C3 ada. Betul. Nachi, Nachi pun ada C3. Saya pernah pakai Nachi, Nachi C3 Jepun. Okey lah, tapi saya dah upgrade ke lain. Okey, C3 ni tu lah permulaan lah. Kira kau nak upgrade ke bearing lain, bearing lain lah. Macam kau nak overhaul motor ke, so kau kena tukar lah bearing, 3 bearing, bearing crankshaft kiri kanan dan bearing sprocket 6304. Tu penting lah, sebab kalau korang tukar crankshaft saja, bearing crankshaft saja, dia putaran laju, tapi nak support sampai kat bearing sprocket tu, bearing 6304 tu, dia akan lemah lah. So korang kemaikan seller, seller jual bearing, dia akan suruh, dia akan akan tukar lah, dia akan tukar bearing sprocket sebab nak support crank, laju crank dia, beban dia. So Koyo, Koyo pula, Koyo C4. Okay, ni C4 pula lah, bearing C4, iaitu Koyo. Koyo ada jual juga, si Koyo 6205. Lepas tu SKF, SKF Enduro C4. Dia ada satu ball ceramic. Harga dia dalam RM80 macam tu lah, RM80.90. Kalau bearing FIG ni, harga dia tu lah, mahal lah. FIG fiber C3 ni mahal, kalau 90 ke 100 macam tu lah. Okay, kalau saya, saya pakai SKF Enduro C4. C4 ni kalau korang pakai lama, dia akan goyang sikit. Crankshaft korang boleh goyang kiri kanan, ada free play kiri kanan dan atas bawah. Kiri kanan betul, atas bawah. Macam rasa macam rumah bearing longgar, padahal tak longgar pun. Kalau bearing longgar, rumah bearing longgar, sarang bearing longgar, sarang crankcase longgar, dia akan goyang kuat. Yang ni goyang sikit lah. Dia rasa sikit goyang dia, bunyi dia. Lepas tu SKF ada, SKF Explorer ada C4, tapi tak ada ceramic lah. Harga dia dalam RM58 macam tu lah, RM58 ke RM60 macam tu lah. Kalau bearing, bearing SKF Explorer dengan SKF Explorer, dia lain lah, dia ada dua lah, SKF Enduro dengan SKF Explorer tu lain model lah. Kalau yang Explorer ni tak ada ceramic, kalau Enduro ni ada satu one ball ceramic. Lepas tu ATN, ATN ada juga C4, tapi jarang ada lah. Koyo dengan ATN, C4 ni jarang ada, jarang pakai. Kemarin aku pakai, kalau C4 ni pakai SKF lah, Enduro ke SKF Explorer lah. Dua tu je nama. Kalau saya, bagi saya C4 ni tak berapa sesuai lah, tak berapa sesuai untuk 125 ataupun surut, sebab dia tak sampai RPM yang kita nak. Macam C4 ni sesuai untuk RPM yang lebih tinggi pada kita, pada jagat 125, macam RPM yang lebih pada 13 ke 14 ke atas. So bagi saya C3 dah membadai untuk 125. Kalau korang upgrade C4 ni macam berbaziran lah, tapi tak ada masalah kalau korang ada duit banyak. Sebab, tapi cuma tu lah, vibrate dia terasa lah untuk C4 ni. Lepas tu yang next stage pula, yang ni jarang sangat orang pakai, memang jarang. So, mainkan motor game pakai, iaitu bearing SKF C5 Enduro, SKF Enduro C5.
ataupun bearing tu, character dia dipakai semua ball. Ball dia semua ceramic. Ceramic ni tahan panas lah. Tahan panas ni makin bagus lah. Betul, clearance ni 5. Maksudnya kalau korang buka tu, korang boleh rasa macam korang pusing-pusing ataupun korang rasa tu memang rousing dia dengan dalam dia, memang rasa macam bearing tu dah rosak. Ha, padahal tak rosak pun. Sebab clearance ni banyak sangat. Kalau korang masuknya tu, masuk kat motor korang, C5, kiri kanan, memang korang boleh rasa crash korang macam goyang, macam rumah bearing longgar, rumah sarang enjin longgar. Memang boleh rasa. Sebab saya pernah rasa lah bearing C5 motor game, memang goyang kuat lah. Memang rasa lah goyang dia, crash tu goyang. Tapi bagus lah, tak buat tu tak ada gegar pun. Lepas tu RPM pun cepat naik. SKF C5 Enduro, harga dia satu bot tu, saya silap 200 lebih, 200 setengah ke 300. Ha, bearing ni sangat jarang orang pakai. Kalau ada orang ada duit tu memang pakai lah. Ha, so bagi saya macam bazir lah kalau korang tukar bearing semua enjin. Semua bearing enjin korang tukar, padahal dah cukup lah standard untuk bearing enjin dan bearing gearbox. So yang korang perlu tukar, kesimpulannya, bearing yang korang perlu tukar adalah bearing crankshaft dengan bearing sprocket. Bearing sprocket kat gearbox tu, itulah korang perlu tukar. Korang cukup pakai C3 lah. Yang saya suggest pakai SKF lah, SKF Enduro C3 ataupun FIG Fiber. Pilih yang Jerman ni lah. Dia tak ada bunyi sangat, dia tak ada bunyi bising, macam biasa je. Cuma C4 dia memang ada bunyi sikit lah. Motor akan ada rasa bunyi. Okey, ni sajalah saya nak cerita. Sebarang pertanyaan ataupun komen ataupun ada nak share ke pengalaman korang pasal bearing ni, boleh komen lah. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.